universiti lebih 20 tahun bersama dengan Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang kedua, sebagai Naib Kanselor UKM, Kanselor juga banyak menyumbang kepada kemajuan UKM. Dan Kanselor mempunyai framework dan perangka yang menyeluruh, ya, kepahaman yang menyeluruh tentang dasar-dasar awam Malaysia, khususnya kumpulan dasar-dasar ekonomi. Ya. Anyway, my experience with Prof. Azlan is that he's brilliant in terms of setting a goal and how to get to that goal. And the most creative way of getting to that, the most practical, achievable way of getting to that goal. Ilmu yang ada pada beliau, kita lihat pengalamannya di Kennedy School of Government as a Mason Fellow dan pengiktirafan yang telah diberi oleh Association of Commonwealth Universities. Juga ini Commonwealth Fellow mengatakan dia bukan hanya seorang Naib Chancellor dan juga pengiktirafan yang diberi oleh Kerajaan Malaysia. He is always pleasant, unassuming and approachable. His commitment to bring about real change in society is a great asset to the country. Pada saya lah, Tan Sri ni seorang insan yang istimewa lah. Insan istimewa, it's quite different daripada yang lain. Dia ni serba boleh. Dia versatile lah kan. Tan Sri Noor Azlan ni seorang yang visionary, orang yang melihat ke depan. Dia tak suka bercakap tentang semalam, dia suka bercakap tentang esok, tomorrow and the day after tomorrow, apa yang akan berlaku terhadap dia.